Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Kita ke kepada kumpulan seterusnya, kumpulan Al-Qalam dari Jabatan Agama Islam Sarawak. Dipersilakan. pernahkah kita mengetahui Sarawak mempunyai program pelupusan Al-Quran? Tahukah kita bagaimana proses tersebut dilakukan? Program pelupusan Al-Quran di Sarawak diputuskan dalam Muzakara Jatuh Kuasa Fatwa Kemansan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia kali ke-30 menyatakan bahawa Jabatan Agama Islam dipertanggungjawabkan untuk menguruskan kerja-kerja pelupusan bagi memulihkan musaf Al-Quran yang telah rosak. Jabatan Agama Islam Sarawak merupakan agensi yang bertanggungjawab dalam mengawal aktiviti dan kaedah pelupusan bahan suci teks Al-Quran. Melalui kaedah tersebut, bahan pelupusan akan dipakar di tempat yang bersih dan abunya hendaklah dihanyutkan ke laut. Bermula daripada pengumpulan musaf Al-Quran yang rosak, koya tidak boleh dibaca. Ia akan dibakar dan seterusnya dilupuskan mengikut garis panduan yang telah ditetapkan. Abu daripada sisa pembakaran an suci Al-Quran tersebut hendaklah diurus, disedia dan dikawal dengan pemuliaan kitab suci Al-Quran yang melandaskan syarak. Jabatan Agama Islam Sarawak dengan kerjasama beberapa agensi yang lain telah melakukan operasi pelupusan abu bahan suci Al-Quran di perairan Taman Laut Bituru dan perairan Tanjung Jerijik, Mukah sebanyak dua kali setahun. Operasi sebelum ini telah mengenal pasti beberapa kelemahan iaitu melibatkan banyak tenaga manusia sisa abu bertebaran di tiup angin bahan penyimpanan abu sebelum ini yang tidak mesra alam, kos yang tinggi dan kurang efisien. Dalam agama Islam, konsep menjaga alam sekitar disokong oleh ajaran-ajaran seperti pemeliharaan bumi, keadilan dan amanah. Sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Rum telah berlaku berbagai kerosakan di darat dan di laut disebabkan oleh perbuatan tangan manusia. Pada 3 Mei 2023, Jabatan Agama Islam Sarawak telah menubuhkan kumpulan Al-Kala yang terdiri dari 8 anggota. Kumpulan ini melakukan kajian, penambahbaikan, mencari alternatif dan inovasi dalam proses perhubusan bahan suci Al-Quran. Maka, terciptalah baik kertas mudah lupus, ia dinamakan sebagai AQ01. Dengan menggunakan kaedah ini, proses pelupusan bahan suci Al-Quran akan lebih mudah dikendali, mengurangkan tenaga manusia, penjimatan kos, meningkatkan produktiviti, mesra alam sekitar dan menjamin pemeliharaan ekosistem laut. Beg kertas mudah lupus, ianya wajar menjadi pilihan terbaik khususnya dalam operasi pelupusan abu bahan suci Al-Quran, peringkat negara dan antarabangsa melandaskan syahid. BQ01 Kumpulan Al-Karim Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam inovasi, salam Sarawak maju makmur. Bersama saya Kamal Zaman Bin Kawi, Ketua Kumpulan Al-Qalam dan rakan-rakan mendiskusikan inovasi yang bertajuk proses yang tidak efisien dalam menangani sisa pelupusan bahan mengandungi teks Al-Quran. Al-Quran merupakan simbol kemuliaan yang wajib kita hormati, tidak kira dalam apa keadaan fizikalnya sekalipun. Jabatan Agama Islam Sarawak bertanggungjawab menguruskan kerja-kerja pemulihan al-Quran serta pelepasan abu al-Quran ke laut dengan penekanan terhadap aspek penjagaan alam sekitar. Proses ini jika dilaksanakan secara tidak efisien akan memberi kesan buruk kepada alam sekitar. Proses yang tidak efisien dalam konteks ini didefinisikan sebagai yang pertama, proses ia akan memakan tempoh masa yang lama dan yang kedua proses ia akan memakan kos pengurusan yang tinggi Zainab bagaimana dengan amalan sebelum ini Amalan di seluruh negara sebelum ini menggunakan bahan sokongan yang tidak mesra alam kebanyakannya berasaskan plastik oleh itu kami mengambil inisiatif bagi menangani isu tersebut dengan menjalankan kajian menggunakan bahan mesra alam bagi proses yang mulia ini. Namun, natijahnya sekiranya kaedah ini tidak dilaksanakan maka wujudnya pelbagai kesan yang buruk terutamanya pencemaran alam sekitar, pembaziran kos, masa dan sumber manusia. Kesucian al-Quran tidak dijaga dan tidak dipelihara dan berlakunya isu pemujaan. Harmila, apakah sasaran utama projek ini? Baiklah, sasaran utama projek ini menyasarkan kepada dua objektif penting iaitu pengurangan kos sebesar 90% dan penjimatan masa operasi sebanyak 50%. Enam, solusi dijana berdasarkan punca masalah yang dipilih iaitu memastikan proses kerja tidak berulang mematuhi undang-undang alam sekitar menggunakan bahan mesra alam bahan kos rendah mudah dikendalikan dan mudah luput berdasarkan 5W 1H dan analisis SWOT kajian kumpulan kami mengenal pasti satu solusi bagi inovasi bahan penyimpanan Abu Al-Quran Said boleh kongsikan apakah solusi tersebut untuk makluman semua. Satu prototipe telah dihasilkan, diuji cuba dan ditambah baik. Hasilnya kami perkenalkan EQ01. Saksikan video yang kami sediakan. Perkenalkan EQ01. Diperbuat daripada kertas, ringan serta mudah dibawa. Berbanding dengan plastik, EQ01 tidak perlu dibakar semula dan boleh dibawa terus ke laut karena sifatnya yang mudah lupus. Dengan kejayaan inovasi EQ01, kos pengurusan dapat dijimatkan, proses kerja dapat disingkatkan, produktiviti dapat ditingkatkan, dan ekosistem laut dapat dipelihara, sekaligus dijadikan sebagai persemadian abadi bahan suci di dada semudera. Dengan EQ01, Proses pelepasan Abu Al-Quran dapat dilaksanakan dengan lebih cepat dan efisien. Hasilnya, dua objektif penting dapat dilaksanakan dengan jayanya. Iaitu 90% kos dapat dikurangkan. Saya ulang, 90% kos dapat dikurangkan dari RM51,000 kepada RM4,900 sahaja. Sungguh ini suatu penjimatan kos operasi kepada jabatan dan kepada kerajaan kita. Manakala 50% masa dapat dikurangkan dari 12 bulan kepada 6 bulan sahaja. Satu kata, cepat dan efisien. Zainab, mungkin boleh kongsikan hasil pembuktian daripada AQ01. Penghasilan AQ01 telah membuktikan bahawa tahap keselesaan pegawai dan kaki tangan menunjukkan peningkatan. Lebih mesra alam sekitar, produktiviti meningkat, peningkatan kualiti perkhidmatan, pengurangan proses kerja juga mencapai matlamat yang telah ditetapkan oleh jabatan serta penjimatan sumber tenaga manusia. EQ01 mendukung dasar-dasar kerajaan iaitu PCDS 2030 dan juga pelan hala tuju Malaysia ke arah sifar penggunaan plastik sekali guna 2018-2030 dan juga Sustainable Development Goal 12. Kamarul, apakah pengiktirafan EQ01 sehingga hari ini? AQ01 ini telah mendapat hak cipta di bawah Perbadanan Harta Intelek Malaysia. Jadi boleh scan di sini dan kita akan dapat lihat sijil. Sijilnya di bawah nama Jabatan Agama Islam Sarawak. Selain itu, ianya adalah produk yang patuh syariah dan fatwa. Inilah verifikasi daripada Jabatan Mufti Sarawak. Yang keduanya, ianya adalah produk yang mesra alam sekitar. Inilah Pengiktirafan daripada Timbalan Menteri Alam Sekitar Sarawak Dan yang ketiga, saranan daripada Kementerian Dalam Negeri Agar diperluaskan penggunaan AQ01 ke seluruh negara Saudara saya, apakah penggunaan AQ01 ini telah diseragamkan? Jabatan Agama Islam Sarawak telah mengarahkan penggunaannya ke seluruh Sarawak Sesi taklimat penggunaannya juga telah dijalankan di pelbagai peringkat Berdasarkan perkongsian kami, diyakini bahawa AQ01 pastinya akan menjadi pilihan dan penggunaannya akan diselaraskan ke seluruh negara. Saya ulang, ke seluruh Malaysia dan peringkat antarabangsa. AQ01, stay in your. Kami akhiri pembentangan akalam dengan video testimoni pendukungan produk AQ01. Saksikan. Yang menjadi asus, Biodegradable paper, all oh, our uh, paper, so when disposed in the sea, this is like a sugar, it will absorb the sea and uh, it will not affect the environment of the marine life to produce some heavy. bagi proses pelupusan yang dilakukan sebentar tadi iaitu menggunakan kaedah AQ01 ianya merupakan yang terbaik setakat ini yang mana ia tidak melibatkan bahan-bahan yang tidak berserah dalam, seperti plastik dan sudah terusakan Kuno Sodi, AQ ini mudah-mudahan ianya akan, akan menjadi lebih baik Ini begini untuk memudahkan untuk saya packing setiap abu-abu quran Berbanding sebelum ini kita buat teknik mabuk bukaan menggunakan kotak biasa saja. Then, ini untuk memudahkan lagi kerjaan saya. Ada pelukisnya di di Sarawak dalam keadaan serbuk serbu kita diletak ke dalam lukisan kertas dan dilepaskan di uh, ke laut Kaedah tu nampak juga lebih mudah dibuat, mudah diurus oleh uh, IQ 01 bahan pemulihan ayat suci al-Quran. Ini merupakan satu projek yang sangat pintar yang telah pun dilakukan oleh Jabatan Agama Islam Sarawak di bawah kumpulan Al-Qalam. Dan projek ini menampakkan satu inovasi kaedah cara bagi melupuskan abu ayat suci al-Quran. Dan cerita mengenai kejadian ini pernah kami angkat dan kami masukkan dalam rancangan tanya ustaz di TV3. Dan sabas kita ucapkan kepada kumpulan Al-Kalam, Jabatan Agama Islam Sarawak dalam projek yang sangat luar biasa ini. Ini merupakan satu solusi terbaik dalam melupuskan Abu Suci Al-Quran. Sabas dan tahniah beg ini telah mendapat kelulusan dan juga pengiktirafan sebagai bahan yang mesra alam sebagaimana yang dirancang oleh kerajaan Sarawak melalui pelan pasca COVID-19 dan juga sesuai dengan sustainable development goal juga sesuai dengan hasrat kerajaan dalam sifar penggunaan beg plastik di mana bahan ini amat mesra alam dan apabila dilupuskan maka dia tidak mengganggu alam sekitar satu, uh, adalah merupakan satu langkah yang baik dan bahan yang sesuai uh, untuk memastikan apabila ianya di maknanya kita hantar ke laut dia adalah dalam keadaan yang uh, mudah larut dan juga ia adalah uh, memastikan ya abu-abu yang nak dilupuskan itu tidak akan uh, maknanya tertinggal dan sebagainya lah sebab itu uh, bahan yang disediakan ini adalah sangat sesuai untuk memastikan proses itu dijalankan sebaik-baik mungkin insyaallah. AQ01. Terima kasih. Prima lah. AQ01 dari Al-Kalam untuk semua. Alright. okay bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ustaz-ustaz, ustazah, ustazah, ustazah. okey, sahabat-sahabat semua, Okay, Alhamdulillah. Uh, salam sejahtera dan salam amazing dari saya. I give comments about, about timing this morning. So alhamdulillah, uh, al kalam you fit into the timing. This is what we want, okay? Bila kita bila kita dah habis dalam masa sebelum 10 minit ya, you can even do your closing. It's very impactful. Saya pantang dengar bel tiga kali ya teng teng teng. Mudah-mudahan saya sebut dengar bunyinya. So alhamdulillah. Do you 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 pick up on the comments and you improve on your performance? Okay, that's that's a credit for all of you. Okay, well done. Uh, saya suka montage kita orang. I mean, regardless of race or religion, I'm, I'm put in the perspective of presentation. Yeah, I have to present. I have to comment that that was a very powerful uh, montage in terms of video termasuknya pun, tone, voice-nya, I think you engage the TV3 tv kan, TV so I thought, I thought that Nya berkesan, Nya, if we were to use a term, mood setting, for this kind of production, we call it syahdu so syahdu is si, it, uh, we cannot be like too macam uh, entertaining or this kind, but the tone is just nice, very syahdu kita melihat pun yang bersesuaian dengan tone, dari segi message hal yang bersakupap dengan agama, so I thought it was very well done, okay uh, So your montage was very good. I like it. Now I like the way you you present. There seems to be like a dialogue. Sebelum you buka, you tanya soalan, then sebut namanya, and then dapat person answer. That was brilliant. That was brilliant. Okay. So I I really that, that shows your team chemistry exists. Eh? Uh, Kamalul pas dengan Zainab, pas dengan Ahmad Said, pas dengan uh, Kamala kan namanya teh. Kamila, dengan Kamal lah, tanya Kamala situ. Okay. okay. I thought it was good. And salute. Saya dah pakai skrip, semua saya dah skrip. amazing, well prepared. Uh the pace was good and then the, we we'll call it the intonasi tolong semua. I thought in terms in terms of presentation uh, you guys are top notch today lah. I congratulate you on that. Okay? Uh to me the greatest takeaway is the ilmu lah, perkongsian yang kamu buat lah. I mean I'm a Muslim, but I didn't know about this before. So what more to say for other religion? kan so it's very informative. I think the value of this presentation is very good. Okay, now if there's one recommendations that I want can give to you is this, yeah. I know bila part video main kita orang sih perlu nangga video ya kita perlu nangga sini audience so you should position yourself smile with a smile lihat audience you don't have to look the video as well sebab So then, then the audience will feel like your uh, your level of confidence is very high, and then there's a connection between the, uh, the audience and the stage, which is presented by you. Okay, so I think that's a very minor uh, recommendation that I have. But all in all, Al Kalam Tanya, uh, that's a very amazing presentation. Okay, Alhamdulillah. Al Kalam, Jabatan Islam, Serawak Jais. Jais. Oh, pernah, uh, Semasa convention uh, jabatan Agama Islam negeri Johor mereka melahirkan inovasi mesin eh mencipta satu mesin untuk itu tuju, satu perspektif yang bagi tujuan untuk relau untuk relau pembakaran al-Quran. Ya pembakaran ya uh, yang ini lebih pada proses eh proses untuk kita pelupusan uh, pelupusan eh proses untuk yang dah hujung lah eh di peringkat yang hujung di situ. Uh, untuk lebih uh, efisien, uh, maksudnya lebih cepat lah, lebih cepat. Uh, cuma saya uh, lebih selesa kalau tidak efisien tu menjadi, eh, tidak memberi menjejas kene. Eh? Pandangan saya saja kurang efisien lah. Tidak efisien ni macam tak ada langsung kan? Betul tak? Saya lebih selesa kalau kurang efisien lah. Itu saya lah. Kalau orang lain saya tak pasti interpretasi tentang uh, statement tu. Uh, kumpulan saya lebih suka kalau dekat verifikasi itu penggunaan analisa pro and contra nampaknya uh, kemungkinan telah verifikasi biasa menggunakan cara biasa kita verify terima and tolak ya uh, pro and contra untuk punca-punca masalah rasanya tak ya uh, ada kaedah yang maksudnya ada kaedah yang biasalah kita guna untuk verify semua punca-punca yang paling mungkin tu pro and contra macam lebih pada untuk solution ya pandangan saya lah untuk uh, seterusnya di situ ya. So uh, persembahan yang nampak uh, jalan ceritanya uh, begitu lancar ya. Uh, dan uh, kata uh, ada kemahiran di situ leh ya? dan uh, ada grup dinamik yang uh, nampak ketaralah ya di situ. Okay, terima kasih. Ya, terima kasih. terima kasih. Alhamdulillah subhanallah. Terima kasih kumpulan Al-Kalam dari Jabatan Agama Islam Sarawak. Masak kari si ikan tenggiri, si ikan tenggiri kampung selabat. Memandangkan hari sudah tengah hari, jadi kita berhenti untuk berehat. Jadi, uh, kita akan berhenti berehat dan kembali semula ke dewan ini pada pukul 2 petang. Uh, untuk peserta, kita sudah sediakan makanan tengah hari. Lah. Kita cuma sediakan untuk uh, minum pagi dan minum petang. Jadi uh, kumpulan yang seterusnya untuk sesi petang uh, yang diminta bersedia uh, ialah kumpulan anu Anura Forequest Junior, Conservtech dan The Bitters. Okey? Dan kembali kita pada pada pukul 2 petang. Itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.